Okey, assalamualaikum semua dan selamat tahun baru daripada kami Fresco Bike. Okey, hari ini saya nak perkenalkan satu model iaitu electric wheelchair heavy person auto folding. Sebelum ni kita dah pernah bawa masuk yang auto folding ni. Okey, tapi yang sebelum ni ada beza sikit. Untuk yang baru ni dia datang dengan tayar mati jenis honeycomb tak perlu pump. Kalau yang lama tu pakai angin. Yang tu adalah perbezaan yang ketara. Lepas tu dari segi motor pula, yang ni lagi dia punya respon lagi kuat. Okey, dia lagi laju berbanding dengan yang lama. Walaupun dia pakai motor yang sama, tapi upgrade version ni ada special sikit. Okey, jom kita tengok dia punya spek. Yang pertama, motor Okey, ini adalah motor dia. Untuk satu-satu motor ni dia punya power 300 watt. Okey, untuk dua ni 600 watt. Okey, motor dia yang paling kuat yang kita ada, brush motor. Okey, bateri lithium ada dengan double bateri. Bateri spek. Okey, ini adalah bateri. Bateri dia spek dia adalah jenis lithium. Power dia 24V 6 mAh. Okey, airline approve. Ini yang paling penting. Boleh bawa night flight, boleh bawa pergi travel, pergi umrah ke. Untuk bateri ni masukkan macam ni saja. Okey, dia sudah ada lock Okey, sudah lock. Okey, untuk cas boleh cas dua tempat. Okey, nak cas direct battery pun boleh kat sini. Okey, boleh bawa keluar dan cas dekat luar. Ini adalah yang kita cakap tadi. Okey, yang ni adalah paling latest, tayar yang mati honeycomb, saiz 12 inci. Okey, ini adalah teknologi yang terbaru Kalau untuk wheelchair yang jenis latest, dia pakai tayar ni Saiz belakang 12 inci. Untuk bahagian depan pula, tayar sama spek juga, jenis honeycomb. Untuk wheelchair auto fold ni, okey, ini adalah dia punya hydraulic dengan motor. Okey, ni hydraulic dia, ni adalah motor. Okey, ini adalah special punya. Banyak-banyak wheelchair kita jual, inilah salah satu model yang kita ada yang jenis auto fold. Lepas tu dia punya respon untuk hydraulic ni, untuk lipat dia laju sikit daripada yang lama. Okey. Okey, ini adalah dia punya controller. Controller sama je dengan yang lama. Okey, dia ada button off. Lepas tu ada battery indicator, ada button horn. Lepas tu speed, ada 5 speed, sama juga. Okey, untuk bawah ni adalah button untuk lipat. Okey, yang ni untuk buka, yang ni untuk lipat. Okey, sekarang cara untuk buka macam ni. Tekan on. Tekan on. Seterusnya tekan on macam biasa. Pertama on off macam biasa. Lepas tu tekan button lipat ni. Okey, sampai keluar lampu macam ni, tekan home. Okey, armrest dia boleh angkat daripada tepi kiri kanan. Okey, dua-dua boleh angkat. Cushion dia boleh angkat, boleh basuh. Okey, dia pakai sarung. Untuk tebal cushion ni dalam 4-5 inci. Okey, cushion dia selesa. Belakang dia pun boleh buka, boleh basuh. Untuk wheelchair auto fold ni, dia ada 3 kompartmen untuk bag. Okey, 1, 2 dan bawah. Okey, 3. Sini senang lah, letak charger ke, letak dompet ke, telefon ke. Okey, ada poket semua kiri kanan. Ini yang special dia ada wireless remote control. Okey, yang ni kalau macam orang tak ada upaya nak remote, nak control pada sini, jadi anak ke, isteri ke, suami ke boleh pakai benda ni. Okey, cara dia senang je.
Yang pertama kena on benda ni. Okey, yang kedua tekan ni lama-lama sampai keluar warna hijau. Okey, dah nyala hijau. Okey, dan tu terus boleh pakai. Okey. Kalau berminat boleh datang kedai kita atau boleh WhatsApp saya. Assalamualaikum.